Ayo kita belajar lagu ABC. Ayo ikuti aku. B. Mu. Tu. Baca dafa. Guhu juku. Liminipi. Rapi. Mata. Suka. Bisa. Siang. Saraf. Pasar. Bolu. Kali. Yakin. Dalam. Kurang. Ho. Ba. Re. Yo. Tu. Wi. Wi. Vu. Po. Po. Nya. Kuda. Mata. Cicak. Apel. Mobil. Kucing. Sepeda. Pisang. Sepatu. Kelapa. Kereta. Jerapah. Semangka. Mobil saya. Makan buah. Saya pintar. Buku Budi. Kucing belang.
Pesawat terbang.